sini saja. Yep. This is universal hero. This is gonna be interesting. Coba coba. Kita tunggu ini, tunggu ini. Oi, aku nak ambil apa ya, Mike? Biar ni apa? Oh, banyak. Tak je lah. Lepas ke? Alamak, sekat pula. Tunggu selur tu. Kita lima orang, aku tadi impak lah. Dia nak daripada aku. Eh, kuning kau. Sekejap, kau. Soalan. Tak payah nak balik. Memang tu dah lasik kan. Apa sahaja yang nak buat aku sakit hati kan. Nak kill aku ni. Haris, Haris kan? Salah kedik kan? Alamak. Alamak. Eh, dia ni serius amat. Boleh lah. Dia pun nak mati juga. Allah, mata aku attack dia tadi. Wow, okay. Thank you. Okay. Wow. Lama, bakal. Tak apa. Dash lah. Dash langsung. Ah. Hilang. Last. Tak apa, biar aku tidur lagi. Okay, ready. Tan, tepi. Cantik. Kukul je. Nice one. Cantu, Fazrul. Kita bertenang saja. Ha? Tan. Nice one. Oh, ke belakang. Eh, kenapa Venu ni sempat meninggal ni? Oh, dia ambil, man. Kau boleh stand dia? Stand tepi. Nah. Nice one. Tengok ya, dia datang. Dia datang. Tidak, dia datang. Bye bye. Selamat tinggal sayang. Sabar je, aku nak ulti. Gua. Pukul dia lah dia. Pukul dia. Kenakal dia. Tapi dengan like habitation dia dah ambil. Alamak. Oh ya. Eh ulah. Dia really nak stun aku. Terima kasih. Abi. Adakah? Post saya. Alamak. Alamak. Kita dah wangak lah. Alamak. Itu dah triple lah itu. Jangan cakap tak ada kill lagi. Regen. Selamat tinggal sayang. Ucapkanlah kata-kata terakhirmu. Get some help. Dia tu. Apa ya? Biar saya pukul dia. Alamak. Nak mari mana? Cucuk. Dia nak tengok. Ya tu, aku sejak boleh ni Razik. Go Razik. Tapi yang ni best handle. Kau boleh take yang ada. Yang ni saya handle. You belong to me. Bahaya. You're not gonna have your. Oi, saya mampus lah. Mati.
Drop the melody, yo. Lemah. I die for you, you wanna be? Kadang kau lemah. Tower lah. Janganlah dengan Yota. Oh, dia masih ada ni. Oh, no. Dia back, dia back. Iqbal, tahanlah. Pertahanlah dirimu, Iqbal. Oh, pertahanan oh, diri. Oh, dia lari. Dia lari tu. Mana? Aku nak letuk kau depan muka dia tadi. Yeah, nice one. Oh, lama. Okay. Kau nak mana, Slug? Kau nak mana? Oh, ya Allah. Apa macam-macam benda dia ada, eh? Tangga. Test something. Okay. Dia dah, Slug. Oh, aku tak ada dah sudah review tu. Tak pun nak beli grave, eh. Aku nak beli. Yeah. Gila buat dengan shield tu. Sleepy. Boleh tu? Oh ni lah, putih je lah. Cepat! Nasib baik! Ayah, ya Allah. Senang kerjanya. Aku kurang spell. Ah, makanlah. Alamak. Tak ada orang bantu saya. Lah, boleh. Aku baik-baik je lah. Ada biji tu. Mana mangga aku ni? Oh. Tapi tu lah. Air-air tu macam useless sikit. Aku banyak kill dah awal kot. Silap tu sangat. Ni lah passive buang ni. Debuff. No! Round 2. Fight! Oh, hang on. Saya tadi. Hah? Hey, this is... Tak, Dua ekor tak mati, Zerul. Ya, doh. Aku patut. Tidak. Apa-apa. Wow, okey, bro. Boleh? Ah, patut kau stand ni dulu. Pukul dia. Cantik. Oh, nice. Baiklah, mantap. Beri ke sangat nak kill ni. Baik tu, satu pak satu tu ni. Dua ikut ni. Pandai roti. Okay, bro. Oh, bro, apa dah? Ingat dia. Apa lah, susah sangat. Apply pula lah. Allahu Akbar. Stun! Q dulu. Oh, tak ada mana pula. Allah, aku dah ramai pula. Tak apa. Ciao saja lah. Kau sampai dah ini. Apa hal ni? Q, bro. Itu kenapa apa? Kau nak ulti aku ke? Oh, nice, man. Kau makan besar tu. Makan besar tu. Makan tau.
Aduh, lah kau ni. That's the positive. Kau nak apa, ha? Ambil root dia, first rule. Allahu Akbar. Mati juga. Bro, serius lah. Apa benda siap you mean? Ada leash awal di atas. Oh, tapi di show tak ada apa. Kau pula tak ada mana eh. Oh, nice. The most needed bash. Sip baik aku berputus satu lagi di situ. Damn, that was bad bro. Baik kau orang pula aku. Cantik Azrul. Boleh tak boleh. Aku nak tidur kan si budak. Nak tidur kan budak ni. Kejar lah semua. Kejar Ron. Ya Allah, perlu kan mau ambil. Ambil ni, ambil stack kau. Nice one. Alamak, lambat ni tu. Alamak, kenapa dia tak target itu ajak orang aja. Macam mana ni guys? Sorang-sorang kat kau. Nak ulti. Okay. Oh, sakit. Si baik. Me. Tu dah tolong ah. Tu skill betul. Alamak, lag. Kau umpan aku. Kau umpan. Sorry. Saya dah speed dah tak. Tadi ada ni. Kau tu boleh charge atas tak? Siapa? Down. Tak sangat. Tak ada mana. Gila. Suara main besar guys. Okay. Nice. Bertahan guys. Oh dia ada TP ke? Dia ada TP. Kalau kau nak aku, tu. Charge. Tak, bukan. Suruh kau TP. Oh no. Tak, kita lawan. Kita boleh lawan ni. Lower tak ada. Hai, dia mampus. Letup. Push off. Ni seorang. Nak ambil. Tengah. Kalau dia nak TP eh. Oh, tak boleh. Biar aku tak. Okay, boleh charge kan? Charge. Nah lah guys. Itu sekejap lah. Go first roll. Boleh lah, biar aku attack lah. Bye-bye. Wih, kau macam apa? Itulah akibatnya. Boleh. Tak, boleh. Jangan makan. Oh, nah. Cantik. Nak mana, guys? Mana dia betul? Oh, tengah. Allah, Akbar. Dia tak ada mana. Oh, aku tak lawan lah. Dari vision. Oh, Oh, kena, kau kena charge dia ni Aziz. Kau kena charge sniper lah. Aku charge sniper tu. Aku tak boleh masuk. EV aku pula cooldown. Tadi sebab sniper tu free hit. Aku tak tahu nak ulti mana satu. Boleh. Untuk yang dah tu. Oh, dia tengah wei. Belo dia ulti, dia ulti. Apa. Berjuanglah saya. Eh, cari.
Bum. Alah, dia kena ikut lah kat belakang. Hancur kan, permission. Allah, Allah. Alamak. This is very bad. Cawa, cawa. Ataupun nak, nak, nak force tak? Aku ada bebek. Alamak. Dia tengah tunggu kau tu. Rotus, mat. Ada siapa jaga sniper. Allahu Akbar. Ah. Sentin. Bayar aku. Oh, nice one, guys. Great job. Jom. Rushan. Kau datang lah, guys. Baik. Adakah keluar ini? Whoop. Whoop. This guy. Chash, please. Allah, aku tak mati. Nice one. Tup. Boleh go. Dia seorang kan tu. Okay. Charge Rizik. Down. Bagi vision. Dia seorang. Lu ni kat oh ya tu. Pray dia, chest. Oh, my god. Kill sebelum dia terletak. Tenti. Macam boleh. Aku undui. Police pada belakang tau. Aku tak ada. Okay, ditiru. Tenti. Aku kembali ya. Allah. Sampai. Rolish dulu. Ah, dapat. Ni. Nice one, guys. Dia aku killer. Apa sahaja kau pergi cancel? No, nice. Aku tak sangka dia pergi. Kau buat apa, Zul? Dia terbangun, weh. Okay, kita menang sebab sniper tu. Sniper tu yang buat champ. Rizik, boleh Rizik? Alamak, tak. Ramai pula. Diorang betul balik. Masuk lah orang ni. Okay, buat. Ada buat tu. Kau buat apa? Adakah Jay membunuhnya? Allah Akbar. Sesat hari ni. Bunuh dia. Jangan nangis. Ah, sorang. Allah, dia ada sini pula. Sakit ni guys. Aku tak ada lagi. Jumat ni attack. Dah blue Rizik. Eh, Fadrul. Oh, nice. What? Oh, nice, boy. Baik-baik pula. I like this team. Allah, bro. Terbantah. Belah. Kenapa boleh dia? Boleh lah. Oh, sniper tu mati pun. Oh, cip Zazik. Hey, Zazik. Aku yang bunuh. Eh, tak mana clockwork tu? Aku nak mana, guys. Tak ada mana. Tak payah dia nak. Okay, Zazik dah kena.
Josh! No one, no one, no one here. Ooh, nice one! Are you looking? Okay, you might be. Apa banyak guys? Tembak, fokus, fokus, objektif, objektif. Boleh saya balbal back even. Aku tengah sibuk objektif ni. Oh, dia distract aku. Oh, oh. Okay, bro. Macam mana tu? Nah. Dia nak tak buat apa tu. Buat dia wei. Oh, ada. Sakit wey. Penuh dengan kesabaran. Penuh strategi. Baik lah. Baik pancing baik wey. The space. You know.